Al-Quran sebagai imam kita, moga kita mati di dalam petunjuknya. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, moga kita mati di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada Rasul kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله تنوبان حضرين حضرات يعني رحمة الله سبحانه وتعالى. بكبر أنت سمو pada pagi ini. الحمد لله بشكر kehadirat الله سبحانه وتعالى diberi lagi kesempatan untuk kita meneruskan pengajian kita setiap pagi dalam slot Moh Ngaji musim yang kelima. Ya.
Dan alhamdulillah sehingga hari ini kita telah bersiaran langsung sehingga episod yang ke-129. Jadi sahabat-sahabat semua yang baru hadir, selamat datang semuanya. Dan seperti biasa tuan puan, bantu saya terlebih dahulu untuk sama-sama kita sharekan live kita pada pagi ini. Kepada sahabat-sahabat yang sentiasa istiqamah dalam mengikuti pengajian kita, alhamdulillah semoga kita terus dibekalkan semangat yang yang sedia ada ni sehinggalah kata apa tamatnya kita punya slot moh ngaji ni kan. Wallahu alam, tak pasti bila kan, tapi selagi ada hayat, selagi ada, selagi wujud iri ngaji ni, insyaallah ia akan diteruskanlah ya. Dimohon doa daripada anda semua agar kita semua ditetapkan hati dan diberi kekuatan untuk istiqamah dalam segala perkara yang kita lakukan, insyaAllah. Baik. Alhamdulillah semua dalam keadaan sihat. Okey, alhamdulillah. Terima kasih atas respon anda. Dan insyaAllah tuan-puan, pagi ini kita akan teruskan lagi bacaan kita. Tuan-puan boleh lihat di bawah ni, kita akan sambung bermula muka surat 71 sehingga muka surat 75. Jadi boleh bersedia dengan Quran masing-masing. Kita nak mula dah ni insyaAllah. Cuma tak ramai lagi ni. Jadi mohonlah kepada anda semua untuk share banyak-banyak eh. Sharekan banyak-banyak supaya sahabat-sahabat kita yang lain boleh masuk dengan kadar segera sebelum kita mula ni insyaAllah. Baik. Jadi sesi itu saja untuk mukadimah kita pada pagi ini. Jadi bagi memberkati pertemuan kita semua, kita dahulukan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin, amin. Baik, jom sama-sama kita beristighfar. Kita perbetulkan hati kita dahulu tuan-puan di awal ni. Kita betulkan niat kita insyaAllah. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa kita. Kita mulakan. Satu, dua, mula. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا.
أقبلا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Selesai bacaan istighfar kita tuan-tuan puan-puan. Seterusnya kita pergi pada bacaan semasa kita insya-Allah. Kita akan sambung lagi bacaan kita bermula ayat 158 muka surat 71. Ya, muka surat 71. Waalaikumsalam kepada sahabat-sahabat yang baru hadir. Selamat datang semuanya. Jadi kita baru nak mula ni bacaan kita insya-Allah. Boleh bersedia ya. Dan yang belum share bantu saya share dulu. Boleh eh? Yang belum share tolong share dulu. Baiklah tuan-puan. Saya yakin anda semua sudah bersedia. Jom kita mulakan bacaan kita. Okey baik. Kita mulakan insya-Allah. Seria 1 2 mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولئن متتم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم
توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. Kita teruskan muka surat 72. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم
أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Kita teruskan muka surat 73. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Oh, saya ada silap eh. Ayat mana eh? Kita ulang semula. 176. Okay. Baik, tuan-puan. Kita ulang semula ayat 176 untuk pembetulan eh. Wala yahzun. Sini. Kita ulang sekali lagi. Sedia? Satu, dua, mula. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Wala yahzunkallazina yusari'una fil kufr. Innahum lan yadurrullaha shay'a. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسن
يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Kita teruskan bacaan muka surat 74. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاء جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفى فون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة
الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Okay, sekejap. Ada pembetulan eh. Ayat berapa tu? Mana-mana ayat akhir. Mata'ul ghurur. Mana ayat terakhir ke apa? Kat mana? Ayat akhir 185. Yang ni? Mata'ul ghurur. Silap kat sini ke? Puan Mas Liza. Saya salah baca yang guru ni. Saya rasa saya sebut. Tak sure lah. Mungkin boleh pengesahan semua. Nak ulang ke ayat di sini? Mungkin boleh. Saya tak perasan. Saya nakkan pengesahan daripada apa pendengar semua boleh. Mata'ul ghurur. Bari de ghurur. Okey, tak apalah. Kita ulang je lah eh. Illa mata'ul ghurur. Kita ambil balik. Kullu nafsin za'iqatul maut. Boleh? Tak apa, kita ulang je. Rasa betul je. Tak apa, tak apa. Kita betulkan semula eh. Ayat 185. Jom. Okay, ready? A'udzubillah minasyaitanirrajim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Latublawunna fi
أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Baik, kita teruskan bacaan terakhir kita, tuan-tuan dan puan, muka surat 75. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Baik tuan-puan, kita selesai untuk bacaan kita. Dan kita nak teruskan untuk slot yang kedua, iaitu untuk bedah tajwid, insyaAllah. Jadi yang terakhir hari itu kita berhenti muka surat 123. Untuk hari ini insyaAllah kita akan sambung lagi. Untuk ayat berikutnya, ayat 96, muka surat 124. Jadi tuan-puan boleh buka muka surat 124 dan lihat pada ayat yang di atas ni. Kita bedah satu ayat saja hari ini insyaAllah. Boleh semua? InsyaAllah kita buat santai-santai sahaja atas tujuan ulang kaji hukum-hukum yang kita telah pelajari sama ni insyaAllah. Dah ready semua? Jom kita mulakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Uhilla, hamzah di depan u, pangkal kerongkong, uhi ha pedas, sempit kan tengah kerongkong kita ni. Uhilla lakum sa. Baik, mim mati jumpa dengan sa di sini, berlakunya izhar syafawi. Jelaskan makhraj dan sifat mim tu. Lakum sa. Uhilla lakum saydul. Saydul. Untuk ya sukun sebelumnya baris atas, di sini terdapat bacaan lin. Sifat sifat lin. Saydul. Alif lam qamariyah. Saydul bahri habdas. Tengah kerongkong sempit kan. Ra baris bawah nipis. Bahri wa ta'a. Ta tebal. Okay, pastikan kita angkat pangkal lidah untuk datangkan sifat tebal tu. Wa ta'a ain ni. Kita panjangkan dua harakat mak asli. Wa ta'amuhu. Mu dengan hu ni dua-dua kita muncungkan bibir kerana ianya berbaris hadapan. Kemudian panjangkan dua harakat. Hukum kat sini maksilah qasirah. Wa ta'amuhu mata. Kalau kita sambung jadi dua harakat. Kalau kita berhenti, wa ta'amuh. Tanpa mat lah kalau kita berhenti ya. Seterusnya, mata'al lakum. Mata ta ni mak asli. Kemudian kita lihat tanwin pada ain ni jumpa dengan lam. Hukumnya IBL. Idgham bila gunnah. Idgham bila gunnah. Mata'al lakum. Mimati jumpa waw. Izhar syafawi. IZS. Izhar syafawi. Jelaskan makhraj dan sifat mim. Mata'al lakum walis sayyarah. Okey. Walis sayyarah. Waw baris atas wa kemudian lissa. Terus saja idgham masuk kat sini.
Dia sebenarnya as-sayarah ni alif lam syamsiah eh. Kalimah alif lam syamsiah. Cuma lam ni digabung terus dengan lam ta'rif. Ni kira di tengah ni adalah lam ta'rif. Kalau kita perhatikan apa yang tak ada? Hamzah wassal. Digugurkan pada tulisan. Sepatutnya selepas lam yang baris bawah ni akan ada hamzah wassal. As-sayarah. Jadi kat sini as-sayarah sebenarnya adalah daripada alif lam syamsiah. Dan sebenarnya masih lagi alif lam syamsiah kat sini. Cuma dari sudut penulisan tu mungkin kita tak menyangka lah. Ini adalah alif lam syamsiah. Disebabkan apa? Disebabkan gugurnya pada tulisan hamzah wassal tersebut. Jelas kot ya? Baik. Apapun cara bacaan tu paling utama lah. Kita akan baca mata'allakum walissayyarah. Baik, ya bersabdu ni kita selesaikan betul-betul. Sayya, bagi sedikit penekanan. Sayya, ya ma'asli dua harakat. Ra balik atas, tebal. Kemudian matikan ta ni dengan bunyi huruf ha. Bukan ha pedas ni, ha biasa, pangkal kerongkong ni. Walissayyarah. Gitu. Baik, selesai baris yang pertama ni. Kita sambung lagi bawah ni. Waw. Untuk huruf waw ni kita munculkan bibir. Wa. Pada atas ni. Wa. Wahurri. Wahu. Hu muncul juga sebab baris depan. Wahurri. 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 Ra yang bersabdu ni kita baca dengan... kita tipiskan dia. Jangan tebal eh. Kita nipiskan. Wahurri. Wahurri. Kunci dia, pastikan pangkal lidah kita ni tidak terangkat. Okey? Pastikan pangkal lidah tidak terangkat. Wahurrima alaikum. Macam tu. Wahurrima. Okey, mim pada atas ma. Alai. Huruf ain sempit kan? Tengah kerongkong kita ni. Wahurrima alaikum. Ya sukun sebelum ibarat atas bacaan lin. Kemudian kum. Sekali lagi mimati jumpa sad izhar syafawi. Slay. Bacaan lin lagi. Kemudian dul barri. Okey kat sini alif lam syamsiah. Alaikum saydul. Oops, sorry. Saydul barri. Kat sini pun ra dibaca dengan nipis, tuan-puan eh. Sebab ra ni baris bawah. Jadi kita baca dengan nipis tanpa kita mengangkat pangkal lidah lah. Saydul barri. Boleh. Saydul barri. Saydul barri. Kalau tebal tu macam inilah bunyi dia. Saydul barri, barri, bar. Sebab terangkat pangkal lidah kan. Jadi jangan bagi angkat. Saydul barri. Baik, untuk ma pula ma asli dua harakat. Dumtum. Okey, mim mati jumpa ta, mim mati jumpa ha. Ada dua kat sini. Dua-dua ni hukum yang sama. Izhar syafawi. Ma dumtum huruma. Ha bari depan, ra bari depan. Dua-dua muncung bibir, cuma pada ra ni kena tebal. Dumtum huruma. Ma, macam tu. Ma dumtum huruma. Okay, cuma pada ra tu lah kena angkat pangkal lidah untuk hadirkan sifat tebal. Untuk ma pula, bila kita waqaf jadi ma iwat kat sini, yang mana kita baca kita berhenti tu dua harakat lah. Huruma. Ada satu cara bacaan saja dua harakat. Okey, sambung lagi. Wattaqu. Baik, huruf waw ni pada atas kan, muncung bibir. Wa. Wa. Bukan sebab dia pada atas, tapi sebab memang makhraj waw tu sendiri memang melibatkan dua bibir yang mesti dimuncungkan. Dia bukan pilihan. Mesti. Okey, wajib. Wa. Wattaqu. Seterusnya, ta bersabdu selesai kan. Watta. Kemudian qaf. Untuk qaf ni hati-hati. Pastikan kita angkat pangkal lidah untuk kita tebalkan qaf ni. Wattaqu.
Muncung bibir pun ya juga sebab dia baris depan. Wattaqullahallazi. Baik, kat sini huruf ziyadah kita abaikan. Lepas tu hamzah wasal pun kita tahu ketika kita menyambung bacaan ianya tidak ada apa-apa peranan lah ketika kita sambung bacaan. Jadi kita lihat kat sini ada waw, waw mad dengan lam sukun. Okey, waw mad dengan lam sukun. Jadi di sini berlaku iltiqa' sakinain, pertemuan dua sukun. Sukun yang pertama pada huruf mad ni, sukun kedua pada lam. Yang purple tu, purple jumpa purple tu tak boleh bunyi. Sukun jumpa sukun tak boleh bunyi. Boleh? Jadi kita kena buat apa? Kena gugurkan sukun yang pertama iaitu pada huruf mad. Apabila kita baca, macam inilah. Wattaqullaha. Wattaqullaha. Boleh? Dan pada lam jalalah ni, lam pada kalimah Allah ni, kita kena tebalkan dia. Dia tebal sebab apa? Sebab sebelumnya tu baris depan. Nak tengok kat mana? Tengok pada lihat baris pada huruf qaf ni. Okey. Wattaqullahallazi. Hallazi. Baik, hallazi ni kalimah ni alif lam syamsiah. Zi. Zi ni asalnya mad asli kan? Dua harakat. Zi ya mad sebelumnya baris bawah, tapi disebabkan huruf mad tu jumpa pula dengan hamzah. Jadi berubahlah daripada dua harakat jadi empat harakat. Wattaqullahallazi ilaihi tuhsyarun. Baik. Hukum kat sini majaiz munfasil. M, JM. Dibaca dengan empat atau lima harakat. Tapi empat tu lebih utamalah. Ilaihi tuhsyarun. Baik. Hamzah beri bawah I. Kemudian lai. Ya sukun sebelumnya baris atas. Bacaan lin. Hi. Ilaihi. Kemudian tuhsyar. Huruf ta beri depan. Tu. Ha pedas tu. Ilaihi tuh. Ilaihi tuh. Tuh. Jangan malu-malu. Lepaskan je. Tuhsyar. Tuhsyarun. Boleh? Shin pada tasyar. Run ni ma'arid li sukun. Kita boleh berhenti dengan kadar sama ada 2, 4 ataupun 6 harakat. Boleh? Dapat tak? Jadi itu saja untuk kita punya bedah tajwid santai dan ringkas hari ini, tuan-puan. Alhamdulillah. Semoga kita dapat memperolehi sesuatu. Dan sepastinya kita harapkan dia jadi satu perkara yang bermanfaat serta kebaikan lah untuk kita, insyaAllah. Jom kita baca pula. Daripada awal yang kita bedah tadi. Uhillalakum sampailah tuhsyarun. Okay, ready? Jom. Satu, dua, mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walis سَيَّارَهُ وَحُرِّمَ عَلَيْكُمْ صَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. Selesai tuan-puan bacaan kita pagi ni. Jadi terima kasih kepada semua yang
sudi bersama saya daripada awal sehingga selesai ni, insyaAllah. Dan sebelum kita tamatkan live kita, tuan-puan, izinkan saya untuk share kepada anda untuk kita punya program ya. Janganlah jemu dengar saya bercerita pasal program kita ni. Baik, tak lain tak bukan program yang saya pernah war-warkan sebelum ni kan. Minggu apa, baru-baru ni pun hari Isnin saya dah cerita, tuan-puan yang ikuti kuliah izin ngaji, kuliah duha izin ngaji pun dah cerita. Jadi hari ni hari Rabu kan, kena cerita juga lagi sampailah program ni selesai, tuan-puan. Jadi saya nak ingatkan kembali pada anda, bagi mereka yang free ya, yang ada kesempatan pada tarikh yang dinyatakan ni 20 dan 21 Julai pada jam 9 malam, insyaAllah kita akan adakan satu slot Zoom in ya, yang akan dikendalikan sepenuhnya oleh Encik Irfan daripada tim Izin Ngaji juga. Satu tajuk yang agak istimewa. Apa tajuk dia? Bertahan, kita punya Tuhan. Ya? Bertahan, kita punya Tuhan. Jadi tajuk ini sebenarnya ingin merungkai tentang apa yang terkandung dalam ayatul kursi yang sering kita baca kan. Jadi tuan-puan, selama ni kita dah orang kata apa, dah hafal bacaan kan, selalu baca, selalu amal. Hukum-hukum tajwid pun tuan-puan mungkin kat sini sebahagian besar dah orang kata apa, dah tapau kan, dah mashilah, dah mahir semua dah. Jadi mungkin kali ini kita anjak ke satu orang kata apa, satu takuk yang lain pula, iaitu kita cuba memahami apa yang terkandung dalam ayat kursi yang kita sering baca tu. Jadi pada 20 dan 21 Julai ni, dua tarikh jam 9 malam, bersama dengan Encik Ifan lah. Okay, kita akan lihat apa yang terkandung dalam ayat kursi ni. So kita akan buat melalui Zoom insyaAllah. Program ni secara online, tuan-puan yang duduk jauh-jauh pun boleh ikut, tak ada masalah. Kemudian kita juga sediakan modul. Jangan risau, ada modul untuk anda buat catatan kan, nak tulis apa-apa nanti, perkara-perkara penting, senanglah. Apa yang Cik Ifan kongsikan tu ada dalam modul kan. Mungkin poin-poin utama tu ada dalam tu. Mudahlah untuk kita fokus penerangan Cik Ifan tu dengan ada rujukan di hadapan kita. Cuma kita beri dalam bentuk e-workbook lah. Maknanya kita bagi dalam bentuk file PDF. Tuan-puan boleh print di rumah masing-masing ataupun di kedai. Ya? Dan tidak lupa juga rakaman. Kita turut bagi pada anda semua rakaman untuk kedua-dua sesi pada 20 dan 21 Julai ni. Rakaman ni rakaman sepanjang hayat. Dia tak ada had tempoh. Tuan-puan boleh tengok bila-bila sahaja ya. Baik, dan seterusnya untuk harga tuan-puan boleh tengok lah kat bawah tu. RM20 sahaja, sangat berbaloi. Makna kata satu kelas tu RM10 tuan-puan. Kalau nak banding dengan harga ni tak luak lah sebenarnya. Nak banding dengan harga ni, kalau ikutkan bukan nilai dia lah. Tapi tak apa, kita bagi best offer untuk anda semua untuk ikuti program ni dengan RM20 sahaja. Anda akan dapat semua ni. Seperti yang anda lihat. Boleh? Jadi jom tuan-tuan perempuan. Tanpa rasa orang kata apa berat, tanpa rasa orang kata apa gundah gulana. Ada ke? Takkan nak join program gundah gulana kan? Mungkinlah tuan-tuan rasa macam, aduh, boleh ke ni, boleh ke ni. Tak apa, jangan fikir. Layan je tuan-tuan. RM20. So, link sudah tersedia di ruangan komen tu. Tuan-tuan boleh tekan link daftar bertahan kita punya Tuhan. Nampak tak ada tulis tu? Tuan-puan daftar je. Dan sekali lagi saya ingatkan juga kepada mereka yang mungkin berhajat nak berkongsi rezeki, nak taja beberapa orang kan, yang mungkin tak ada kemampuan untuk ikuti program ni. Jadi anda boleh terus berhubungan tim kami untuk apa, menunaikan hasrat di hati tu. Kan, nak buat sumbangan tapi tak tahu melalui apa. Jadi mungkin boleh bantu dari sudut sponsor lah kat sini kan, program di sini.
Ha, nak taja lah, kita selalu sebut taja kan. Taja untuk beberapa orang. Nak taja seorang ke, kan okey lah. Ikut pada kemampuan. Manalah tahu tuan-puan kan. Ha, nak berhajat tu. So kita cuba cuba mempermudahkan lah. Ha, kita cuba jadi pemudah cara, insyaAllah. Okey. Jadi saya rasa itu sahaja buat masa ni. Dan bagi mereka yang terlibat untuk kita punya Quran Circle, jadi saya harap anda semua dalam keadaan sehat-sehat saja, insyaAllah. Tiba masanya kita akan bersua lah untuk geng-geng Quran Circle yang daripada jauh tu, yang naik flight pun semua, hati-hati. Semoga anda selamat sampai, insyaAllah. Baik. Sekali lagi saya ingatkan link ada di ruangan komen untuk pendaftaran program ini. Jadi tuan-puan, itu sahaja. Maaf salah silap. Jadi kita tangguhkan dulu pertemuan kita pagi ini. Sama-sama kita baca doa penutup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarhamna bilquran واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الله رحمتك مي dengan Al-Quran jadikan ia pimpinan cahaya petunjuk dan rahmat Allah ingatkan kami apa yang terlupa ajarkanlah yang tak diketahui rezekikan kami membacanya siang dan malam sepanjang siang dan malam jadikan ia hujah kami ya Rabbal Alamin. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Okey, baiklah tuan-tuan dan puan, saya undur diri dahulu. Mohon maaf atas segala salah dan silap. Kita jumpa lagi pada esok hari, insyaAllah. Saya tangguhkan dahulu setakat ini. Dan jangan lupa hashtag kita, tuan-puan. Santai tapi sampai, kita jaga Quran. Quran jaga kita. Dan akhir sekali kita berterima kasih kepada Allah kerana masih lagi diberi kesempatan untuk bersama dalam pengajian ini. Semoga Allah kuatkan hati kita untuk terus kekal istiqamah. Amin ya Rabbal Alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمبو لقي.
صوت.